Tuan Kumuh Riz tegur isu pelantikan JAC. MB Selangor kekal terajui kepimpinan negeri. Rafizi kembali suarakan kekecewaan isu rasuah. MP Desak Jekom segera dirombak. Albert T. jumpa Tun M bongkar konspirasi. Dan Fahmi Reza sanggup lawan siasatan polis. Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News at DC Tengah Hari Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuan Ku Muris Tuan Ku Munawir Menzahirkan kebimbangan baginda terhadap pelantikan Hakim Mahkamah Persekutuan Ahmad Tarirudin Muhammad Saleh Sebagai ahli Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman CAC, beliau menyampaikan pandangan itu ketika bertitah di Negeri Sembilan seperti dilaporkan oleh TH Malaysia. Baginda menegaskan bahawa keresahan yang dibangkitkan oleh pihak berkepentingan mengenai pelantikan tersebut perlu ditangani dengan penuh ketelusan. Tuan Muhriz Riz turut menekankan kepercayaan rakyat terhadap badan kehakiman bergantung kepada kemampuan JAC untuk kekal bebas daripada sebarang pengaruh luar. Baginda menambah pelantikan hakim mesti dipastikan sentiasa bebas daripada kawalan cabang eksekutif kerajaan. Sebelum ini Tuanku Muhriz pernah mengulangi kebimbangan sama dengan menggesa supaya segera dilakukan pembaharuan terhadap JAC. Pada 21 November lalu, Malaysia kini melaporkan Majlis Peguam turut mengkritik pelantikan Ahmad Tarirudin dalam JAC. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari sekali lagi menegaskan beliau akan kekal menerajui kepimpinan negeri itu sehingga penggal pentadbiran tamat. Beliau berkata tiada rombakan kabinet akan dilaksanakan dalam tempoh tersebut. Dalam baritu, Amiruddin berkata Nama timbalan Presiden PKR Nurul Izzah Anwar yang disebut sebagai calon Menteri Besar hanyalah sebagai cadangan dan masih perlu dibincangkan. Lain perlu mendapat perkenan Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah. Amiruddin berkata perancangan bagi perubahan jawatan penting dibuat secara terancang dan bukan secara tergempar. Bagaimanapun, beliau berkata, Kerajaan Selangor pada masa ini perlu mengekalkan kemenangan dalam PRN yang menjadi syarat utama sebelum sebarang perbincangan mengenai jawatan untuk mentadbir pada penggal seterusnya dibuat. Amiruddin sebelum ini dilaporkan mengakui telah mencadangkan Nurul Isah dilantik bagi menggantikannya sebagai Menteri Besar Selangor yang baharu. Hantaran terbaru bekas timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli di Facebook kembali mencuri perhatian apabila beliau menzahirkan rasa tidak puas hati terhadap isu rasuah yang menurutnya masih menjadi masalah utama dalam negara. Rafizi menerangkan dorongan utama yang membawanya terjun ke dunia politik kira-kira 20 tahun lalu berpunca daripada pengamatannya terhadap gejala rasuah yang terus berulang tanpa penyelesaian tuntas. Beliau menyatakan isu itu menjadi alasan terbesar perjuangannya dan masih kekal sebagai keprihatinan utama sepanjang penlibatannya dalam pentadbiran. Dalam perkembangan berkaitan, Rafizi sebelum ini lantang mendesak Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menyingkirkan setia usaha politiknya yang dikaitkan dengan kontroversi surat sokongan kepada kontraktor yang membida projek hospital. Namun, Perdana Menteri menolak desakan itu dengan menjelaskan bahawa surat sokongan berkenaan bukan dikeluarkan sebagai arahan rasmi daripada pejabatnya. Rafizi dalam hantaran sama menyuarakan keinsafan selepas lebih dua dekad bercakap mengenai rasuah dan berusaha menentangnya semakin sukar untuk meyakinkan masyarakat terhadap mana-mana slogan atau kempen yang membawa mesej memerangi perbuatan tidak bermoral itu. Ahli Parlimen Kota Melaka, Hu Pui Tiong menggesa agar Jabatan Komunikasi Komuniti CKOM menjalani rombakan besar selepas mendakwa unit itu gagal melaksanakan tanggungjawabnya menyampaikan mesej kerajaan secara berkesan kepada rakyat. Hu menjelaskan, ramai rakyat terlepas pandang maklumat penting mengenai dasar dan inisiatif kerajaan kerana capaian JCOM, terutamanya di platform dalam talian, masih sangat terhad. Beliau turut menegaskan kelemahan itu dapat dilihat melalui prestasi media sosial JCOM sendiri. Sebagai contoh, beliau menyebut bahawa audio siar ketua pengarah jabatan itu hanya menerima kurang daripada 50 tontonan di YouTube, sekaligus menggambarkan tahap capaian yang sangat rendah. Hu menjelaskan komunikasi yang tidak berkesan membawa implikasi besar kepada kerajaan dan situasi itu jelas semasa pilihan raya negeri Sabah. Beliau mendakwa ramai pengundi Sabah tidak sedar mengenai bantuan dan inisiatif persekutuan yang sepatutnya dapat menarik sokongan mereka. Sehubungan itu, Hu menggesa kerajaan menilai semula struktur dan pendekatan JCOM agar mesej penting dapat disampaikan dengan lebih tepat, cepat dan meluas. Ahli perniagaan Albert Te yang sebelum ini menjadi pendedah maklumat dalam skandal rasuah berkaitan lesen cari gali mineral membabitkan ahli politik di Sabah kini dilihat cuba bekerjasama dengan bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad bagi mendedahkan satu lagi dakwaan konspirasi memetik Malaysia kini pergerakan terbaru itu menimbulkan persoalan mengenai dimensi baharu dalam isu berkenaan Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Sha'ari berkongsi gambar yang menunjukkan T bersama Tun M dipercayai dirakam semasa satu pertemuan mereka. Menurut maklumat yang didakwa diterimanya daripada sumber dipercayai, Ahmad Fadli menyatakan bahawa T telah mengadu kepada Tun M mengenai sebuah kumpulan yang dikatakan mengarahkan beliau merakam video melibatkan ahli politik Sabah. Beliau berpendapat bahawa langkah T mendapatkan bantuan Tun M menunjukkan wujud tekanan besar terhadap ahli perniagaan itu dan menimbulkan tanda tanya mengenai niat sebenar kumpulan yang didakwa mengarahkannya. T terdahulu telah menyiarkan video melibatkan 14 ahli politik Sabah yang dikatakan sebahagian daripada kerajaan negeri. Bagaimanapun daripada jumlah itu, hanya dua individu setakat ini telah didakwa atas pertuduhan menerima rasuah sekaligus menimbulkan persoalan mengenai tindakan seterusnya terhadap watak-watak lain dalam video perkenaan. Pereka grafik dan aktivis Fahmi Reza mencabar pihak berkuasa untuk mengambil tindakan terhadapnya lepas dipanggil polis bagi membantu siasatan berkaitan video yang dihasilkannya mengenai yang di Pertua Sabah Musa Aman. Fahmi menyatakan bahawa dia bersedia mempertahankan setiap hasil kerjanya dan akan menentang sebarang cubaan untuk mengekang kebebasan bersuara. Dia turut memaklumkan bahawa ini merupakan kali pertama dirinya dipanggil polis berkaitan siri kelas demokrasi iaitu siaran langsung di TikTok yang menguraikan sistem pemerintahan berpelembagaan Malaysia serta proses pilihan raya. Fahmi menjelaskan video yang sedang disiasat itu merupakan sebahagian daripada kandungan pendidikan politik yang dihasilkannya. Katanya, dia menerima satu notis daripada pihak polis yang mengarahkannya hadir ke Jabatan Siasatan Jenayah Terancang Bukit Aman. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Nestle Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.